Pengerusi Perikatan Nasional PN Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno berpandangan tidak mustahil sekiranya Parti Pejuang Tanah Air Pejuang menyatakan sokongan kepada PN untuk menghadapi pilihan raya negeri tidak lama nanti. Sanusi menyifatkan ia bukanlah sesuatu yang luar biasa meskipun sebelum ini permohonan pejuang untuk menyertai PN ditolak. Beliau berkata sedemikian pada sidang akhbar selepas melancarkan jentera pilihan raya PN Kedah sempena himpunan jentera pilihan raya PN Kedah di Padang Awang, Gua Cempedak di Kedah pada malam Sabtu. Mungkin ada platform lain daripada gabungan parti-parti politik, gabungan yang sedang diusahakan oleh proklamasi Melayu, mungkin boleh jadi satu platform juga. Lepas tu bukan parti politik, lepas cuma satu badan bertindak saja, ad hoc. Tapi boleh kan jadi satu medan untuk penyatukan pejuang pun Melayu kan? Keputusan yang sebelum ni tak terima lagi lah. Ya. Mungkin saya tak tahu kalau mereka buat permohonan sekali lagi, tak mustahil lah.